Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Damia Ami Insyirah Muhammad Syukri, Kru TV Al-Hikmah Sekolah Menengah Agama Marang. Mari sama-sama kita saksikan video percutian daripada pelajar Sekolah Menengah Agama Marang, iaitu Ainul Nadiah dari kelas 1 Anasai. Itu sahaja episod kita untuk kali ini. Saya Nia Ramadhani Zakaria dari Kru TV Al-Hikmah Sekolah Menengah Agama Marang, saluran jana transformasi anda. Pada siapa yang baru dalam channel ni, jangan lupa klik button subscribe, klik bell button dan jangan lupa like, comment and share. Bye bye.